Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Reruai Rumah Gapena, Studio Bayan TV Gapena. Kita sekarang berada di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur kali ke-42 tahun 2025. Kita sekarang berada di hari kedua Pesta Buku yang meriah. Nampaknya hari ini jam di luar sana. Cuti sekolah sudah bermula, bas-bas dari seluruh negara datang berbondong-bondong ke kawasan ini, dan saya yakin kedatangan pengunjung akan sentiasa meningkat beberapa hari mendatang sehingga kita di sini 10 hari sehingga hari ke-10 insya-Allah. Dan pagi ini kita bersama dalam sesi bola bicara bersama Putra dari Sarawak, bersama bos besarnya, presiden saudara sahabat saya, saudara Abizai, dan bersama kita novelis veteran Jong Chian Lai dan Abang Median, Abang Said, yang kita akan memperkatakan karya terbaru mereka. Mereka ni karyawan yang hebat yang sudah tersohor namanya di arena sastra tanah air. Tapi sebelum itu kita sembang-sembang dulu tentang putra saudara Abizai yang juga sudah kabarnya sudah berusia 40 tahun lebih. 45 tahun. 45 tahun, subhanallah, tahniah. Bukan mudah untuk sebuah NGO bertahan selama 45 tahun. Kebanyakannya tak sampai 10-20 tahun yang sudah berkubur, gagal bertahan. Jadi tahulah NGO ni kerja sukarela kan. Jadi untuk memastikan kesinambungan sebuah NGO itu survive dan bertahan bukan satu perkara yang sangat mencabar. Tahniah kepada Putra. Jadi boleh saudara Abizai memberi penerangan sedikit tentang Putra, tentang latar belakang dan kegiatannya di Miri. Silakan. Terima kasih saudara moderator. Jadi sebenarnya Putra, Persatuan Penulis Utara Sarawak, ditubuhkan pada tahun 1979, ya. Tetapi pendaftarannya diluluskan pada tahun 1980, ya. Jadi kalau mengambil kira sudah 45 tahun, ya. Satu usia yang cukup dewasa dalam dunia sastra dan persatuan penulis di Sarawak. Pernah juga satu ketika dulu hampir semua persatuan penulis di Sarawak itu berkubur, ya. Yang tinggal hanya Putra, ya. Tapi sekarang sudah ada persatuan lain, ya. Alhamdulillah, Putra tidak bersorangan, ya. Jadi Putra itu kalau kita melihat merupakan satu persatuan yang melambangkan perpaduan, ya. Kerana ahli Putra ini berbagai kaum, ya. Berbagai kaum. Kerana di Miri sendiri, pusat Putra itu merupakan bandar tempat berbagai kaum mendiam di situ, ya. Jadi orang Ulu dan lain-lain, Iban, Bidayuh, segalanya di situ, Mirek dan sebagainya. Jadi kalau kita melihat Putra itu, saya sebagai ketua satu orang Melayu, ketua dua kita Paul Nanggang orang Bisaya, salah dua kita Jaya Ramba Iban, salah dua Abang Median Melayu, dan bendahari kita Sapiah Jol itu orang Mirek, ya. Kita juga ada ahli model perpaduan yang hebat. Kemudian kita ada juga ahli kita sastrawan negeri Sarawak, saudara Jong, Master Cina, dan ramai juga orang bahasa Kiput dan sebagainya seperti David Belulok dan sebagainya, Clayton Robert, Bidayuh. Jadi disitulah kekuatan Putra berbagai kaum itu, ya. Jadi ia melambangkan perpaduan penulis dan juga perpaduan rakyat Malaysia secara keseluruhannya, ya. Jadi itulah kunci kepada Putra bertahan, kerana kesatuan berbagai kaum itu dan juga kesatuan antara penulis ataupun aktivis yang muda dan yang berusia, ya. Kerana kita sekarang, kalau kita melihat Putra sekarang ramai ahli-ahli baru dan penulis muda yang berusia muda, ya. Jadi mereka itu merupakan penerus, ya, kesinambungan persatuan penulis dan juga
dunia penulisan di Sarawak. Ya. Dan perkembangan terbaru Putra, minggu lepas kita baru lepas mengadakan program festival puisi Bandaraya Miri. Ya. Ini acara tahunan bersama dengan pihak Majlis Bandaraya Miri, Dewan Bahasa Pusaka Sarawak, Pusaka Negeri Sarawak dan juga mata perguruan. Ya. Jadi ini suatu program yang besar, ya. Termasuk dalamnya ada satu program pengucapan puisi tradisi antarabangsa, ya, yang peringkat antarabangsa yang melibatkan peserta dari Indonesia, dari Singapura, Brunei dan Malaysia. Ya. Dan setiap tahun juga kita akan menerbitkan sebuah antologi puisi yang berkaitan dengan Miri, ya. Melihat bagaimana penyair Sarawak melihat Miri dari mata kaca seni. Ya. Jadi itu satu aktiviti yang mendapat dukungan penuh daripada pihak Bandaraya Miri, ya. Mereka yang memberi dana untuk program itu setiap tahun. Ya. Jadi saya rasa itu satu yang amat menarik, ya, karena jarang kita melihat di bandar lain ada setiap tahun ada antologi tentang bandar itu yang diterajah oleh pihak Majlis Bandaraya. Ya. Jadi satu perkembangan yang menarik. Ya. Dari samping itu juga Putra, ya, sekarang diikuti ramai penulis yang menghasilkan banyak buku dan banyak yang juga yang terkini, ya, baru keluar pada pesta buku ini, ya, seperti buku Abang Median, Jong Chan Lai. Buku saya sendiri pun sepatutnya ada 2 buku saya, tapi saya tengok belum keluar, mungkin besok atau lusa ada. Harap saya sempatlah bawa balik buku tu. Kalau tak, tunggulah lagi. Ya. Ada 2 buku saya yang terbaru, kumpulan puisi iaitu Cahaya Asa di Ubun-Ubun Seorang Wanita. Ya. Dan yang kedua, buku saya berbentuk esok diterbitkan semula dalam edisi Malas Segar Sirat Award. Ya. Jadi itu 2 buku saya. Ya. Jadi itu dulu daripada saya. Terima kasih. Tahniah hebat sahabat kita ni. Apa ni, Abizai memang seorang penulis yang puisi yang prolific dan produktif, dan tahniah juga kepada Putra yang merupakan salah satu daripada 20 badan gabungan KPNA yang sangat aktif di Sarawak dan sentiasa menyokong program-program KPNA di pusat dan program-program KPNA di Sarawak juga. Jadi kita mendoakan supaya Putra terus bergiat aktif dan memberi sumbangan besar kepada gerakan kesusastraan tanah air, ya. Bersama kita ada 2 penulis hebat di sini. Kita ada kanda kita Jong Chan Lai. Saya tanya umurnya lebih kurang dengan saya, tapi ketika saya sekolah saya dah baca karya dia. Jadi saya pun kagum sebab maknanya dia menulis pada usia yang sangat muda, ya. Ini buku novel terbaru dia bertajuk Afuk, ya. Kalau kita tengok di belakang tu, di mana ada kehidupan, di situ pasti ada kematian. Mati itu mudah, hiduplah yang sulit. Semakin berat kehidupan yang dihadapi, semakin kuat keinginan untuk bertahan. Dan semakin besar ketakutan untuk mati, semakin besar pula perjuangan untuk terus hidup. Saya teringat ada satu foto yang cukup terkenal. Satu dekad yang lepas saya menulis sebuah puisi pendek daripada foto itu. Foto itu di sebuah kawasan gelandangan di Filipina. Satu keluarga tidur berumah tangga di kawasan perkuburan. Yeah. Jadi sangat menyentuh hati. Saya tulis begini. Kematian bagi orang miskin hanya satu padang permainan. Menarik. Bagi orang kaya hidup itu terlalu mahal, kan? Bagi orang miskin hidup itu terlalu murah. Sehingga kematian itu sama nilainya dengan padang permainan. Jadi saya pikir novel ni sangat menyentuh kalau dibaca, ya. Jadi saudara Afuk kalau boleh
saudara John Chan Lai, boleh kalau boleh ceritakan apakah kalau nak menarik pembeli atau pembaca, ada beberapa titik yang wajib kita beritahu kepada pembaca supaya membeli novel ini, kekanda John Chan Lai. Okay. Terima kasih moderator. Jadi novel Afuk ni sebenarnya adalah novel umum yang memenangi hadiah pertama sayembara kedua ITBM Pena Berita Harian tahun 2015. Jadi saya remajakan novel umum tu yang setebal 713 dikurang menjadi 214. Jadi tentu sekali skala nilai-nilai janggal novel umum itu tidak mendapat tempat dalam novel remaja ini, dengan juga mengubah struktur ayat dan pemilihan diksi yang mudah dan menerapkan nilai-nilai murni untuk remaja. Okay? So saya teruskan, naratif novel remaja ini berdasarkan falsafah anak semua bangsa yang cuba dihuraikan melalui kerencaman kehidupan anak-anak seramai 13 orang. Afuk melalui cabaran untuk mengatasi kemiskinan dengan fokus utama untuk menyediakan makanan setiap hari. Maka tentu sekali kerjanya sebagai tukang timah blacksmith dalam bahasa Inggeris dengan izin yang sibuk telah melalaikan sehingga mengabaikan tanggungjawab sebagai ketua keluarga. Istrinya menjadi ketua keluarga sepanjang kehidupan itu, maka Afuk tidak mengetahui secara mendalam mengenai kehidupan setiap anak, pergaulan yang bebas di antara bangsa dan agama, sedikit sebanyak menyuntik kepelbagaian kerenah anaknya, sehingga ia membawa kepada cinta antara pelbagai bangsa dan agama. Jadi kepelbagaian yang ganjil pada kehidupan Afuk itu ialah satu, pergaulan dengan semua bangsa, anak-anak dia, menonton filem P. Ramlee, menyanyi lagu P. Ramlee dan Saloma yang terkenal pada waktu itu ialah kalau jodoh tak kemana, selalu dinyanyikan oleh anak-anak Afuk. Jadi yang keempat, mereka anak-anak Afuk itu suka menonton bangsawan Melayu, dan isteri Afuk ni dia suka menggunakan bidan Melayu dalam ketika dia beranak kan, mengandung dan bersalin, dia mengambil bidan Melayu. Dan yang keenam, dia menyerah anak kepada bangsa Melayu, seorang anak. Dan ketujuh, anak-anak Afuk tu turut sama bersunat juga. Tengok yang bangsa Melayu, yang Islam bersunat, dia ikut juga nak bersunat. Kan? Dan yang ke-8 ni, keluarga Afuk ni, isteri dia sebenarnya, yang lebih dia gunakan dukun bangsa Jawa juga. Itu hebat dia dalam keluarga Afuk, dia pelbagai di situ. Jadi akibat daripada itu, di antara anak-anak yang masuk Melayu, dia sebut Afuk tu, dia sebut masuk Melayu. Okey? Atau menganut agama Islam, tetapi tidak menyebut masuk Iban atau masuk Melayu kepada anak-anak yang berkahwin dengan kaum berkenaan. Cuma Melayu saja disebut masuk Melayu, tapi dia tak sebut menganut Islam. Sebenarnya dia menganut Islam. Jadi tidak ada seorang pun anaknya masuk Melayu. 4 anaknya dikatakan telah masuk Jawa. Dia tak masuk Melayu, tapi dia kahwin dengan Jawa, Islam lah. Maksud dia. Maka Afuk pun mungkin kekeliruan dalam konteks agama bahawa hanya bangsa Melayu itu Islam pada pandangan Afuk itu sendiri. Langsung Afuk berfikiran bahawa sudikah anak-anaknya yang masuk Melayu itu menziarahinya ketika dia berangkat pulang. Jadi saya teruskan ya. Langsung pertanyaan Afuk itu, selepas kematiannya, apakah dia telah menzahirkan satu falsafah tanpa sedar
bahwa Afuk dan tentunya isteri telah menganyamkan latar kehidupan untuk anak-anaknya menjadi anak semua bangsa dengan mengambil kira kepelbagaian etnik di bumi Kenyalang. Dan aku, penulis itu, menyahut Afuk dengan penuh yakin bahawa di Malaysia, falsafah anak semua bangsa itu menular dari bumi Kenyalang ke tanah Semenanjung. Dan aku sebagai penulis telah ketemu dengan seorang lelaki Kelantan dengan 3 anaknya, telah menziarahi bapa mentuanya telah meninggal dunia di Rumah Panjang. Dan anak perempuannya yang bertudung tidak lagi menjadi satu keganjilan di Rumah Panjang ataupun di kalangan keluarga bangsa Cina, Bidayu atau kaum lain di Sarawak. Semoga falsafah anak semua bangsa dapat diterjemahkan dengan meluas di seluruh Malaysia bagi mengeratkan serta membakar sumbu lilin untuk menjulus suci anyaman perpaduan semua bangsa. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Satu cerita yang sangat menarik. Saya fikir saya tertarik nak membaca ke dalam. Saya cadangkan elok dibuat drama cerita ni. Satu model keluarga Malaysia yang sangat baik. Okey, tahniah apa ni saudara John Chanlai. Kita masa sangat mencemburui kita. Kemudian kita pergi ke karya kedua apa ni, karya Abang Median Abang Said, merupakan sebuah antologi cerpen matematik, seramik dan kitsugi. Namanya sangat mencuit perasaan ingin tahu kita. Dia satu kumpulan cerpen yang berbentuk satira katanya. Boleh abang apa ni Median terangkan sikit apakah kalau kita nak menjual naskah, apakah poin-poin yang menarik untuk orang membeli naskah. Naskah ini akan dilancarkan dilancarkan ada dijual di gerai pena silakan Bang Median. Sememangnya kalau kita melihat kepada karya-karya yang terdapat di negara kita, sememangnya tema yang diperkatakan adalah tema-tema biasa. Semua adalah merupakan sesuatu yang agak konvensional lah. Tetapi bagaimana penulis itu boleh menggunakan tema yang konvensional, tema yang biasa, untuk keluar daripada kotak. Dan terutama sekali apabila kita membuat sesuatu teguran kepada pihak-pihak yang tertentu, kita menggunakan satu satira supaya menampakkan sesuatu yang berbeza dalam penampilan sesebuah karya. Jadi itulah yang saya lakukan dalam cerpen-cerpen yang saya tulis, dan saya ingin melihat kepada sesuatu yang berbeza dengan apa yang ditawarkan oleh penulis-penulis yang menggunakan pendekatan yang konvensional. Bukan maknanya kita tidak menerima karya-karya konvensional, tetapi cuma kita hendak membina satu kepelbagaian dalam penghasilan karya. Jadi kalau seseorang membaca karya-karya di dalam kumpulan cerpen matematik, seramik dan kunsugi ini, kadang-kadang kalau orang membaca subjek-subjek yang terdapat dalam cerpen tersebut, dia tidak melamparkan subjek itu secara harfiah, secara lapisan yang pertama. Maksudnya ada perkara-perkara lain, lapisan kedua, lapisan ketiga yang cuba hendak dimasukkan oleh penulis, yang cuba hendak disampaikan oleh penulis secara halus untuk sebagai satu sindiran kepada pembaca. Dan apa yang penting bagi kita ialah apabila kita membaca sesebuah karya itu, kita tidak membacanya hanya secara langsung saja, karena kalau kita membaca secara langsung itu menyebabkan kita tidak berfikir, tidak menggunakan daya minda kita untuk menelusuri apakah yang ingin disampaikan oleh seseorang penulis. Maksudnya penerapan terutama sekali dalam pendidikan tentang kemahiran berfikir aras tinggi dan sebagainya tidak diaplikasikan oleh pembaca. Jadi apabila kita menggunakan pendekatan yang sedemikian, pembaca akan menggunakan daya fikir, menajamkan daya fikir, menggunakan daya baca tahap yang tinggi untuk memahami, dan akhirnya dia akan membina jiwa dan juga membina fikiran. Dan bagi saya karya-karya yang ditampilkan dalam kumpulan cerpen ini bukan karya-karya yang saya tulis dengan mudah,
Sebabnya ialah memerlukan pembacaan yang lebih mendalam, menggunakan pendekatan-pendekatan yang saya peroleh mungkin daripada pembacaan-pembacaan luar, pembacaan luas saya untuk saya hasilkan cerpen-cerpen tersebut. Jadi saya itu saja. Terima kasih. Saya memang tertarik apa ni jurus fikir saudara sebab dengan saya selalu mengharapkan supaya karyawan kita berkarya dengan penuh sedar bahawa kita sedang berkomunikasi dengan pemikiran masyarakat kan. Ya, betul. Jadi saudara memilih pendekatan satira ni pun satu kerja yang berat juga. Bukan mudah, yang sebenarnya tidak ramai yang berkeupayaan membuat pendekatan satira ini. Kenapa saudara mengambil keputusan demikian? Sebabnya ialah kalau terutama sekali lah kalau kita lihat kepada sejarah penulisan itu sendiri, kalau kita lihat kepada penulis-penulis zaman lampau sekalipun, mereka memang menggunakan sindiran untuk utama sekali untuk membuat teguran, terutama sekali dalam keadaan negara kita dengan cara pemikiran, dengan cara pemerintahan dan sebagainya. Jadi kadang-kadang apabila kita menegur secara langsung, kadang-kadang orang tak dapat terima teguran tersebut secara langsung. Kadang-kadang mereka rasa tercabar, perasaan ego itu menyebabkan mereka tidak akan dapat menerima teguran tersebut. Jadi dengan cara yang halus, dengan cara yang berkias, dengan cara yang berseni, kita memberikan satu kritikan, dan kritikan itu yang penting sampai kepada jiwa pembaca. Dan perkara tersebut, satu lagi ialah kadang-kadang orang suka sesuatu yang berbeza, kadang-kadang orang tak suka melihat sesuatu yang secara biasa, sebab yang secara biasa itu adalah sesuatu yang boleh kita terima, yang boleh kita lalui secara kehidupan biasa, secara umum. Jadi sesuatu yang tidak ada sesuatu yang menarik pada sesuatu karya yang biasa itu. Jadi oleh kerana perkara tersebut, kita nak sesuatu yang berbeza, kita lihat ataupun kita keluar daripada kota untuk melihat isu yang sama tetapi dengan cara yang berbeza untuk menarik perhatian pembaca. Terima kasih. Ya. Jadi sebagai pemimpin persatuan saudara Abizai, apa harapan dan misi Putra untuk mengetengahkan lagi karya-karya, memastikan karya-karya yang bagus begini daripada ahli sampai ke tangan masyarakat. Okey, terima kasih. Sekarang kalau kita lihat dalam 2-3 tahun ini, Putra disertai oleh ramai pemuda. Sebelum ini tidak. Sekarang ramai pemuda yang sedang mencipta nama masuki Putra. Misalnya kita bagi nama si Clayton Roberts, misalnya Azrina Zamahari, Clarissa Kasulai, Stephanie Kaso. Itu merupakan nama-nama yang sekarang sedang berkembang dalam dunia sastra. Jadi itu ahli Putra. Jadi kita berusaha juga sekarang untuk menolong ahli kita agar dapat menerbitkan buku. Kalau yang ini nanti ada buku daripada ahli kita, iaitu penyair Azrina Jamahari, seorang penyair muda yang memiliki satu gaya yang berlainan dan menarik bagi saya, kerana sajanya pendek tapi padat, dan akan diterbitkan juga seperti dengan besar buku ini. Jadi itu usaha kita. Selain daripada itu, Stephanie Kaso juga sudah ada buku ini, kemudian Clayton Robert, dan juga yang lain lah, yang lama-lama tu kalau Jaya Ramba itu memang hampir tiap tahun lah buku dia keluar. Jadi sekarang kita fokus kepada penulis pemuda. Kita mau mereka menonjol bukan sekadar di peringkat tempatan, tapi pada peringkat Malaysia dan mungkin ke peringkat yang selebihnya. Kerana kita percaya ahli kita seperti sekarang, penulis kita seperti Abang Median, Jaya Ramba dan sebagainya, mereka itu berpotensi untuk ke peringkat lebih tinggi seperti Sirat Award ataupun Sastrawan Negeri. Kalau Saudara Jong ini, saya merupakan penerima Sirat Award tahun 2006, dan juga Sastrawan Negeri yang keempat. Abang Median sendiri merupakan penerima Anugerah Sastra Sarawak
dalam bidang cerpen, novel dan puisi. Sudah 3 dia dapat sudah. Untuk itu tadi mungkin boleh naik ke peringkat yang lebih tinggi. Itu fokus kita agar penulis putera itu yang muda semakin maju, yang mapan itu akan mendapat pengiktirafan yang lebih tinggi pada peringkat negeri ataupun pada peringkat serantau. Ya, itu fokus kita. Terima kasih. Tahniah putra pemimpin, itulah pemimpin yang kita harapkan walaupun dia seorang penulis, dia boleh membangunkan penulis lain. Jadi tahniah kepada putra kita ucapkan dan semoga usaha-usaha gigih putra ini akan menghasilkan satu kumpulan penulis muda yang lebih hebat suatu masa nanti. Dan sebagai mewakili Jabatan Kuasa Induk Gapena, kami berbangga lah kalau gabungan-gabungan kita begitu rancak dalam membangunkan barisan penulis muda. InsyaAllah dunia sastra kita akan diangkat lebih tinggi lagi satu masa nanti. Jadi masa sangat mencemburui kita. Kita ada sesi pelancaran gerai Reruai Rumah Gapena ini sebentar lagi, dan kita sedang menunggu tetamu-tetamu kita yang akan terlibat dalam program pelancaran ini. Dan untuk itu saya ucapkan terima kasih sahabat kita yang datang jauh dari Miri sampai ke sini, saudara Zainal Abidin Suhaili, Abizai, saudara Abang Median, Abang Said, dan Kanda Jan Chenlai. Kita doakan supaya mereka terus maju, terus mara dalam dunia kesusahan tanah air. Terima kasih. Teruskan menyokong Reruai Rumah Gapena di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2025. Sekian, terima kasih.